Menjelang tahun 2024, Indonesia bakal menjadi sebuah negara yang berada di kedudukan kelima terbesar ekonomi di dunia. Negara Indonesia merupakan sebuah negara kepulauan yang terbesar di dunia dan Indonesia merupakan negara yang kaya dengan alam semula jadi. Dan boleh dikatakan Indonesia ini dibanjiri dengan kekayaan alam semula jadi. Indonesia juga terletak di satu kawasan geografi yang memang strategik, di mana Indonesia terletak di garisan khatulistiwa di dunia. Alam semula jadi di Indonesia itu yang berpotensi untuk membawa negara Indonesia menjadi sebuah negara besar ekonomi di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Musa bin Muhammadirin channel. Yang baru saja masuk ke channel aku, jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan yang sentiasa hadir di ruangan perdana ataupun di ruangan komentar di bawah, aku sentiasa mendoakan agar semua di luar sana diberi kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan dan dihindarkan, dijauhkan daripada wabak COVID-19. Oke guys, hari ini kita akan tengok sedikit information berkaitan dengan menjelang tahun 2024 Indonesia akan menjadi ekonomi yang terpenting di dunia, di mana Indonesia akan menjadi nombor 5 ekonomi terbesar di dunia. Karena kalau kita tengok ada satu data yang telah dikeluarkan di dalam Indonesia Mining Association, di mana di dalam data itu menunjukkan Indonesia berada di peringkat ke-6 yang terbesar di dunia dalam mempunyai sumber daya tambang, di mana sumber daya tambang ini adalah seperti minyak, gas asli, emas, timah, tembaga dan juga nikel. Di mana daripada sumber daya tambang yang Indonesia keluarkan ini, Indonesia mendapat ranking ke-10 pengeluaran terbesar di dunia, di mana Indonesia merupakan 10 negara yang terbesar sekali dalam pengeluaran utama pengeluaran sumber daya tambang, di mana minyak, gas asli, emas, biji timah, tembaga dan juga nikel. Indonesia merupakan 10 negara yang terbesar dalam pengeluaran sumber daya tambang. Kita tengok ada satu data lagi dikutip di dalam World Top Export, di mana Indonesia merupakan pengeluaran yang nombor 1 di dunia di dalam pengeluaran nikel. Indonesia menyumbang ekspor 21.5% pengeluaran nikel di dunia. Indonesia merupakan negara yang pertama dalam pengeluaran terbesar nikel. Dan kalau kita tengok sedikit information berkaitan dengan nikel, nikel ni merupakan jantung yang utama dalam pembikinan bateri listrik. Di mana kalau kita tengok pada masa sekarang ini, Indonesia telah membangunkan satu kilang untuk penghasilan bateri listrik. Tengok kenapa Indonesia membangunkan kilang untuk penghasilan bateri listrik ini. Kalau kita tengok pada masa sekarang, banyak negara-negara hanya menggunakan kereta yang berasaskan minyak. Dia kisahlah daripada minyak diesel maupun daripada minyak petrol. Tetapi menjelang pada tahun 2024, pada tahun 2025, mustahil kereta yang berasaskan daripada bateri listrik akan memonopoli penggunaan daripada kereta-kereta yang berasaskan minyak. Pada masa sekarang ini ada 8 negara sedang membangunkan kereta listrik di dunia, di mana di tangga pertama kalau kita tengok Tiongkok, Amerika Syarikat, Norwegia, Jepang, Inggris, Perancis, Jerman dan juga Belanda. Ini adalah negara-negara yang sedang membangunkan ataupun sedang membina kereta yang berasaskan kereta listrik. Kita tengok negara-negara besar di dalam dunia kereta seperti Amerika Syarikat, Jepang dan juga Jerman maupun Belanda merupakan negara-negara yang besar, di mana mereka sekarang tengah giat untuk menghasilkan kereta listrik, di mana tidak mustahil pada beberapa tahun akan datang kereta-kereta listrik ini akan memonopoli penggunaan dia berbanding dengan kereta-kereta yang berasaskan minyak. Jadi untuk penggunaan barang-barang nikel, bateri yang berasaskan nikel. Jadi kedua-dua barang ini merupakan Indonesia adalah pengeluaran utama. Daripada segi nikel, Indonesia merupakan pengeluaran utama. Dan juga Indonesia sekarang tengah giat untuk membangunkan kilang untuk membina ataupun untuk menghasilkan bateri berasaskan nikel. Jadi daripada itu, kesemua negara-negara yang telah disebutkan tadi memberi tumpuan sepenuhnya kepada Indonesia dalam mengambil nikel maupun bateri yang berasaskan nikel. Tidak mustahillah Indonesia akan menjadi tumpuan ekonomi menjelang pada tahun 2024. Tetapi bukan itu sahaja. Kalau kita tengok pada tahun 2020, Indonesia telah pun naik pangkat ataupun daripada lower middle income country, Indonesia telah dinaikkan menjadi upper middle income country.
Dan kalau kita tengok ada satu sudut pandang daripada pakar ekonomi di Indonesia, mana dia dikenali sebagai Ninaspati Triswati, di mana beliau mengatakan bahawa peranan pemerintah Indonesia itu adalah untuk mencairkan alam semula jadi yang terdapat di Indonesia. Sejauh mana ataupun secepat mana pemerintah itu dapat mencairkan alam semula jadi Indonesia itu, secepat itulah ekonomi Indonesia akan naik di persada dunia. Bukan itu sahaja, dan daripada sudut memperbaiki ekonomi Indonesia itu bermula daripada di kalangan masyarakat di Indonesia sendiri dengan mewujudkan peluang-peluang pekerjaan khususnya untuk masyarakat di Indonesia. Kalau kita tengok sekarang banyak kilang-kilang ataupun banyak kerjasama di antara Indonesia maupun dengan negara-negara di luar sana untuk menjalinkan atau untuk membina sebuah kilang. Jadi peluang-peluang pekerjaan terbuka luas untuk masyarakat di Indonesia. Sekaligus sebenarnya untuk menaikkan taraf hidup masyarakat di Indonesia dapat meningkatkan taraf ekonomi di persada dunia. Dan ekonomi yang baik di mata Bank Dunia adalah taraf hidup masyarakat dalam sesebuah negara. Semakin baik taraf hidup di kalangan masyarakat di dalam sesebuah negara itu, ekonomi negara juga akan menunjukkan prestasi yang baik. Ini akan menaikkan lagi ekonomi negara itu di persada dunia. Dan kalau kita tengok, Indonesia bukan sahaja fokus dalam satu bidang, iaitu dalam pengeluaran nikel dunia, tetapi pada masa sekarang Indonesia sedang memfokus banyak hal. Dan kalau kita tengok daripada penghasilan baja, pada masa sekarang sudah pun mula untuk menjadi tumpuan di dunia dalam untuk pengeluaran baja. Dan juga kalau kita tengok daripada kereta api, Indonesia sekarang banyak menjalinkan kerjasama dalam penghasilan ataupun dalam membuat kereta api di dunia dan juga mengekspor barang-barang ataupun komponen-komponen utama kereta api di dunia. Dan yang terpenting sekali kalau kita tengok daripada di Indonesia ini, dan Indonesia mempunyai satu sistem politik yang cukup sehat. Apabila sesebuah negara itu mempunyai sistem politik yang baik, banyak investor daripada negara luar untuk berani masuk ke dalam negara Indonesia untuk menjalinkan kerjasama ataupun untuk menginvest dengan jumlah yang terbesar di dalam negara Indonesia. Sebab investor-investor di luar daripada Indonesia tidak takut sekiranya Indonesia jatuh. Sebab politik di Indonesia itu kukuh daripada pemerintahan politiknya sendiri. Dan kalau kita tengok pengeluaran minyak biodiesel di Indonesia yang berasaskan kelapa sawit, Indonesia sedang mula secara perlahan untuk menjadi pengeluaran utama di dunia, di mana pengeluaran biodiesel yang berasaskan minyak kelapa sawit yang akan menggantikan diesel ataupun petrol. Jadi daripada semua itu kita dapat nampak bahawa menjelang pada tahun 2024 tidak mustahil Indonesia akan bakal menjadi sebuah negara ekonomi yang terpenting sekali di dunia. Dan kalau kita tengok jangkaan pada tahun 2024, Indonesia mampu mendapat ranking kelima terbaik ekonomi di dunia. Maksud di sini nombor 5 terbaik ekonomi di dunia. Ini menjadi tumpuan ataupun menjadi sandaran dalam sistem ekonomi di dunia yang saling memerlukan keperluan banyak terletak di Indonesia. Oke guys, itu adalah sedikit information berkaitan dengan menjelang tahun 2024 Indonesia bakal menguasai ekonomi di dunia. Oke guys, apa-apapun kita mendoakan agar Indonesia bakal menjadi kuasa ekonomi terbesar di dunia. Oke guys, untuk hari ini itu saja sedikit information, dan jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.